Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wabihi nasta'in ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh. ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمد رسول الله اللهم صل على سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Tuan-tuan, puan-puan, para penonton, para jemaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah, pada pagi ini marilah sama-sama kita memanjatkan setinggi-tinggi rasa syukur kepada Allah Subhanahu wa taala di atas segala nikmat dan rahmat yang dikurniakan kepada kita yang begitu banyak dan tidak terhitung bilangannya. Maka sewajarnya lah kita sebagai hamba Allah Subhanahu wa taala mestilah sentiasa menzahirkan rasa syukur kepada Allah Subhanahu wa taala, sama ada dengan perkataan dengan lisan lidah, sama ada dengan anggota, yakni melakukan sujud, melakukan ketaatan, melakukan sembahyang kepada Allah Subhanahu wa taala. Itu merupakan tanda syukur dengan anggota kita. Baik tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, alhamdulillah, sama-sama juga kita memanjatkan syukur kepada Allah Subhanahu wa taala di atas kurniaan kesihatan yang baik kepada kita, dihindarkan kita semua daripada mara bahaya penyakit berbahaya COVID-19 yang mana hari ini angkanya telah meningkat daripada hari ke hari. Ya, kalau semalam kita lihat angkanya sehingga 3,000 lebih. Maka tuan-tuan dan puan-puan, saya mengajak diri saya dan tuan-tuan sekalian sama-samalah kita menghindarkan diri kita daripada wabak ini dengan cara tidak lain dan tidak bukan. Ya, cara yang terbaik para kita ialah kita mematuhi setiap SOP yang telah ditetapkan oleh kerajaan. Mudah-mudahan dengan penjagaan SOP kendiri diri kita itu, mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala menghindarkan diri kita, menghindarkan keluarga kita daripada dijangkiti wabak yang berbahaya ini. Baik tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, di samping itu juga jangan lupa kita sentiasalah menitipkan doa, memanjatkan doa kepada Allah Subhanahu wa taala agar Allah mengangkatkan kembali wabak ini dari negara kita khususnya dan seluruhnya di dunia ini, agar kita dapat kembali melaksanakan gerak kerja kita seharian, ibadah kita dalam keadaan yang sempurna. Mudah-mudahan insya-Allah. Baik tuan-tuan dan puan-puan yang rahmati Allah Subhanahu wa taala, insya-Allah pada pagi ini kita akan teruskan pengajian kita dalam kitab halal dan haram dalam Islam, yakni dalam bab berburu, sambungan daripada bab berburu. InsyaAllah tajuk pada hari ini ialah perkara berkaitan dengan binatang buruan. Ya, perkara yang berkaitan dengan binatang buruan.
Jadi tuan-tuan mati Allah Subhanahu Wa Taala, bab berburu ini merupakan satu amalan yang dilakukan oleh umat-umat dahulu dan juga kini. Kerana apa? Kerana mereka memburu itu adalah untuk mendapatkan makanan daripada binatang yang terdapat dalam hutan. Jadi tuan-tuan rahmati Allah Subhanahu Wa Taala, binatang buruan ini, ya, syarat-syarat yang berkaitan dengan binatang buruan ini haruslah dari jenis binatang yang manusia tidak mampu untuk menyembelih pada lehernya. Binatang yang halal yang kita buru itu syaratnya ialah binatang yang manusia tidak mampu untuk menyembelih pada lehernya, ya, yakni binatang liar. Jika dilepaskan panah atau ditangkap oleh anjing yang terlatih, jadi panah dan anjing yang terlatih ini merupakan alat perburuan. Jika dilepaskan panah atau ditangkap oleh anjing yang terlatih dalam keadaan binatang buruan itu masih hidup, maka pemburu hendaklah menyembelih binatang buruan itu seperti biasa. Jadi dalam suasana seseorang itu memburu, jika dilepaskan panah dan dilepaskan anjing buruan ataupun binatang lain yang dijadikan sebagai alat untuk memburu itu, jika ditangkap hidup-hidup, maka hendaklah kita menyembelih seperti mana biasa, yakni menyembelih di mana? Di leher binatang yang ditangkap oleh binatang buruan tadi. Jika binatang buruan itu mati, binatang yang ditangkap oleh anjing ataupun binatang yang diburu tadi kena anak panah, ia mati dengan sendirinya. Apabila dilepaskan panah kemudian kena pada badan, belum sempat kita sembelih, binatang itu telah mati, maka tidaklah pemburu itu berdosa. Jadi tuan-tuan mati Allah Subhanahu Wa Taala, ya, tujuan pemburu ini adalah yang dibenarkan oleh Islam adalah untuk mengambil manfaat daripada binatang yang diburu itu. Manfaatnya apa tuan-tuan? Untuk dimakan dagingnya, kemudian belulangnya untuk digunakan, kemudian tanduk dan tulang binatang tersebut boleh digunakan juga, ya. Kalau saja-saja untuk memburu dibiarkan binatang itu mati, maka pemburu tadi berdosa. Dalam hadis sahih Bukhari dan Muslim, Nabi SAW bersabda, "Wa idza arsalta kalbaka fazkur ismallahi alaih, fa in amsaka alaika fa adraktahu hayya fa azbahhu." Maksudnya, dan jika kamu menghantar anjingmu, yakni jika kamu melepaskan anjingmu, maka sebutlah nama Allah ke atas buruan itu. Sama ada kita nak lepas anak panah, kita nak lepas anjing, nak lepas halang buruan, nak lepas singa dan alat buruan yang lain, maka hendaklah kita menyebutkan nama Allah, mengucapkan Bismillahirrahmanirrahim. Lalu kamu dapatinya masih hidup, hendaklah kamu menyembelihnya. Jika pemburu tadi setelah dia lepaskan anak panah, lepaskan alat buruannya itu, jika didapati binatang itu masih hidup, maka hendaklah ia menyembelihnya seperti mana biasa. Hadis riwayat Al-Bukhari dan Muslim. Baik tuan-tuan rahmati Allah Subhanahu Wa Taala, kita lihat lagi, yakni alat yang digunakan untuk buruan. Alat yang digunakan untuk perburuan, ya. Adapun alat-alat yang digunakan untuk berburu ada dua jenis.
Yang pertama, semua alat yang boleh melukakan. Semua alat yang boleh melukakan binatang buruan tersebut. Ya. Seperti panah, pedang, lembing, ya, dan sebagainya yang telah diterangkan di dalam Al-Quranul Karim, surah Al-Ma'idah ayat 94, tanaluhu aidikum warimahukum, yang mudah ditangkap oleh kamu dan mudah terkena tikaman lembing-lembing kamu. Jadi yakni alat yang digunakan untuk berburu itu yang pertamanya ialah semua alat yang boleh melukakan binatang buruan. Ya. Yang kedua, ya, alat yang digunakan untuk buruan itu binatang yang boleh melukakan. Binatang yang boleh melukakan. Maksudnya binatang yang dijadikan sebagai alat buruan itu ada taring. Ya, sebagai contoh singa ada taring. Ya. Kemudian burung helang, dia punya ada kuku yang tajam. Ya. Kemudian anjing yang tangkas. Ya. Dengan syarat binatang yang boleh melukakan tadi mestilah dilatih dan mengikut arahan tuannya. Ya, seperti yang mana anjing. Ya, anjing tadi kalaunya sekiranya seseorang untuk jadikan anjing buruan, mestilah dia melatih anjing itu terlebih dahulu. Singa, burung helang, ya, helang padang pasir, helang padang pasir dan sebagainya. Burung helang padang pasir ini besar, ya. Jadi binatang-binatang ini boleh kita latih dan dijadikan sebagai alat untuk memburu. Ya, dijadikan alat untuk memburu. Jadi mestilah melalui proses latihan terhadap binatang-binatang ini. Ya. Okay, baik tuan-tuan rahmat Allah Subhanahu Wa Taala, sebagaimana firman Allah dalam surah Al-Maidah ayat 4, Qul uhilla lakumut tayyibat wa ma 'allamtum minal jawarih mukallibina tu'allimunahunna mimma 'allamakumullah. Maksudnya katakanlah, dihalalkan bagi kamu yakni memakan yang lazat-lazat serta baik dan buruan yang ditangkap oleh binatang-binatang pemburu yang telah kamu ajar untuk berburu mengikut cara pelatih. Mengikut cara pelatih-pelatih binatang pemburu. Kamu mengajar serta melatihnya adab peraturan memburu sebagaimana yang telah diajarkan oleh Allah SWT kepada kamu. Jadi ayat ini menjelaskan yang mana ya, binatang-binatang yang kita nak buat berburu itu mestilah melalui proses latihan, ya, yang diajar oleh pelatih-pelatih, ya, di dalam untuk menangkap binatang buruan. Okay, baik tuan-tuan rahmati Allah Subhanahu Wa Taala, kita telah ketahui, ya, alat yang digunakan untuk pemburuan. Yang pertama, alat yang tajam, ya, seperti mana panah, seperti mana lembing, pedang, parang, ya, kayu runcing, ya, yang boleh melukakan binatang tersebut. Yang kedua, binatang yang boleh melukakan, yakni binatang yang ada taring, binatang yang kukunya mencengkam. Jadi dua alat, ya, yang boleh digunakan, dua jenis alat yang boleh dikategorikan sebagai alat untuk memburu, alat untuk memburu. Okey, baik. Kemudian seterusnya tajuk memburu dengan senjata yang melukakan. Ya, bagaimana pula senjata yang melukakan? Senjata, alat yang digunakan tadi boleh melukakan tubuh badan binatang buruan. Ya, yang pertama, senjata yang digunakan itu mestilah tertusuk
masuk ke dalam badan binatang buruan itu yang mati dengan sebab ketajaman dan tikaman alat tersebut, bukan kerana beratnya. Alat yang kita gunakan untuk berburu itu mestilah tajam dan tertusuk ke dalam badan binatang buruan itu mati. Ya. Apabila kita lepaskan panah, maka subur panah tadi, anak panah tadi menembusi ataupun tertusuk masuk ke dalam badan binatang buruan itu, kemudian ianya mati. Ya. Mati dengan sebab apa? Dengan sebab ketajaman dan tikaman alat tersebut, bukan kerana beratnya. Kalau kita gunakan parang sebagai contoh, kita lemparkan balingan parang tersebut kepada binatang buruan, kemudian kena pada ulunya, kena di kepala, binatang tadi rebah mati. Jadi tidak tertusuk pada badannya, cuma kena pada tepi, pada ulu, binatang itu mati. Adakah ianya boleh makan? Ya. Jawapannya tidak boleh, ya. Tidak boleh. Sebab apa? Sebab dia bukan kena pada matanya, mata parang tersebut, ya. Kena kerana berat, kerana berat. Yang ni tidak boleh untuk kita makan. Jadi kalau binatang tersebut apabila dilempar, dia masih hidup, kita dapati ia masih hidup, maka dibolehkan kepada kita untuk memakan dagingnya melalui proses penyembelihan seperti mana biasa. Adi bin Hatim radhiyallahu anhu pernah bertanya Nabi sallallahu alaihi wasallam dalam isu ini. Katanya, aku selalu memanah dengan mi'raz, iaitu panah yang terdapat di tengahnya besi yang tebal, serta mengenai sasarannya. Bolehkah aku makan binatang buruan itu? Ya. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda dalam hadisnya sebagai jawapan kepada pertanyaan Adi bin Hatim ini, Nabi sebutkan, iza ramaital bil mi'radi faqazaqa fakul wa ma asaba bi'aradihi fala ta'kul. Maksudnya, jika kamu menggunakan panah tersebut lalu ianya menusuk ke badan binatang buruan itu, maka bolehlah kamu makan. Sebaliknya, jika mengenai tepinya sahaja, maka janganlah kamu makan. Maksudnya, kalau anak panah tadi menusuk masuk ke dalam badan binatang buruan, kemudian binatang buruan tersebut mati, maka Nabi kata boleh makan. Tetapi kalau sebaliknya, kena ulu, kena tengah, tidak melukakan, tetapi binatang itu mati, maka Nabi kata fala ta'kul, maka janganlah kamu makan. Ya. Kalau makan juga seseolah kita memakan bangkai, hukumnya berdosa. Hadis ini menjelaskan bahawa yang dikira ialah apabila alat itu boleh menembusi badan. Yang dikira boleh makan ialah alat tadi boleh menembusi badan. Meskipun matinya dengan sebab alat yang berat. Ya. Walaupun alat berat tadi, dia kena pada ulu parang sebagai contoh. Ya. Balingan tadi berpusing, kemudian kena pada ulu dan boleh menembusi badan binatang tadi. Dengan sebab tertusuk ulu parang tadi ke dalam binatang itu, maka boleh makan. Dia kata gini, meskipun matinya dengan sebab alat yang berat, tetapi dapat menembusi balingan dengan besi, kemudian tertusuk di dalam badan tersebut, kemudian binatang itu mati, maka boleh makan. Dengan itu bolehlah dihukumkan bahawa binatang yang ditembak dengan senapang
atau pistol dan lainnya adalah halal. Saya melihat dalam bab buruan ini tuan-tuan, mengikut pandangan mazhab 4, mazhab fiqh, mazhab 4 ini mazhab Maliki, mazhab Hambali, mazhab Syafi'i dan mazhab Hanafi. Cuma yang membolehkan memakan daging binatang yang ditembak dengan senapang ini adalah mazhab Maliki, mazhab Maliki. Saya lihat dalam saya merujuk kepada Al-Kafi li Al-Fatawa yang dikeluarkan oleh Jabatan Mufti Wilayah Persekutuan, bilangan 537. Ada pertanyaan, ada orang tanya, adakah halal binatang buruan yang mati akibat tembakan senapang? Jadi jawapannya ialah dia di sini disebutkan berkenaan dengan memburu menggunakan senapang, maka hukumnya adalah harus. Jadi dalam kitab Al-Kafi li Al-Fatawa mengatakan memburu menggunakan senapang adalah harus. Ini kerana ia dikiaskan kepada benda yang tajam atau lemparan seperti panah dan yang lain. Seperti dia kiaskan kepada panah ataupun perkara yang lain. Jika pemburu mendapati bahawa binatang itu telah mati, setelah dia bersegera mendapatkannya, apabila dia lempar, dia tembak, kemudian dia segera mendapatkannya dan didapati binatang yang ditembak itu mati. Kerana buruan itu, dia mati kerana sebab kena senjata, kena senapang itu, kena peluru senapang itu. Kematian kerana buruan itu dianggap sembelihan darurah. Dianggap sembelihan darurah. Dan ia adalah halal dimakan. Hal ini berdasarkan hadis daripada Rafi' bin Hudaish radhiyallahu anhu berkata, maksudnya kami dapat harta rampasan perang, iaitu unta dan kambing. Dalam riwayat yang lain menyatakan bahawa bersama-sama kumpulan itu terdapat seekor kuda melalui tempat itu dan menyebabkan seekor unta tawanan itu terperanjat dan terus lari. Lantas unta itu dipanah oleh seorang lelaki dan menyebabkan ia mati. Sabda Nabi SAW, di kalangan binatang ini terdapat juga yang liar. Di kalangan unta yang ramai itu, yang banyak itu, ada juga yang liarnya, sebagaimana binatang yang lain. Justru kepada binatang yang bertindak demikian, yang liar itu, lakukanlah sebagaimana binatang liar yang lain. Maknanya, panah dan boleh makan. Jadi, saya melihat pandangan ini lebih cenderung kepada pandangan mazhab Maliki. Namun begitu, kita merujuk juga pandangan mazhab Syafi'i seperti mana yang telah dikeluarkan fatwa oleh Jabatan Mufti Negeri Terengganu. Disebutkan di sini, dia kata perkara yang peluru yang ada sekarang, peluru yang ada sekarang ini, jadi orang yang memburu menggunakan senapang itu tidak memenuhi syarat untuk dijadikan alat berburu. Dia kata peluru yang ada sekarang ni tidak memenuhi syarat alat berburu haiwan kerana ia tidak tajam. Jadi peluru, misal kata peluru penabur, apabila dilepaskan picu, keluarlah peluru tadi, dia bertabur dan peluru tadi tajam.
di dalam peluru tersebut dia ada sejenis karbon yang boleh membakar. Jadi kalaulah kena pada tubuh binatang itu, maka binatang itu telah mati, terbakar. Ya. Dia punya bukan terbakar seluruh badan, maknanya menembusi tubuh badan tadi dia terbakar ya dalam. Maka berburu dengan senapan, pistol dan seumpamanya yang menggunakan peluru adalah tidak menjadi buruan itu halal. Jika ia mati buruan tadi setelah kena peluru, dia mati, maka tidak halal untuk dimakan dagingnya. Inilah pandangan mazhab Syafi'i yang dinukilkan oleh pejabat Jabatan Mufti Negeri Terengganu. Jadi tuan-tuan mati Allah Subhanahu Wa Taala, kita melihat dalam hal ini berburu dengan senapan ini mengikut kitab halal dan haram dalam Islam yang disusun, yang dikarang oleh Yusuf Al-Qardawi, menyebutkan, dia kata berburu dengan senapan, ya, ditembak binatang buruan itu adalah halal. Ya. Ini kerana ia boleh, peluru tadi boleh menembusi jasad binatang buruan dengan lebih berkesan berbanding panah, tombak dan pedang. Ya. Dia kata lebih berkesan. Jadi inilah kita lihat berbagai pandangan. Ya. Ada yang menyatakan boleh, ada yang mengatakan tak boleh. Jadi apa yang diriwayatkan oleh Imam Ahmad mengenai hadis Nabi, la ta'kul bil bunduqati illa ma zakaita. Janganlah kamu makan binatang buruan yang ditembak mati kecuali sempat kamu sembelih. Jadi Nabi sebutkan tidak dibenarkan kepada kita makan binatang buruan yang ditembak mati kecuali sempat kita sembelih. Hadis riwayat Ahmad. Apa yang diriwayatkan oleh Imam Bukhari berkenaan pendapat Ibnu Umar radhiyallahu anhuma yang mengatakan bahawa sesungguhnya binatang buruan yang mati dengan sebab tembakan sama ada kena pukul, iaitu dipukul terlebih dahulu, maka hukumnya haram kita makan. Ya. Dia sama dengan pandangan, pendapat sama dengan pandangan mazhab Syafi'i. Ya. Jadi kalau binatang itu ditembak, ya, dengan menggunakan peluru, maka hukumnya tidak halal dimakan. Sama kena pukul, ya, binatang yang dipukul, mati yang dipukul pun tidak boleh dipukul terlebih dahulu, tidak boleh kita makan, maka hukumnya haram. Justru dimaksudkan dengan tembakan senapan di sini, tuan kitab ni sebut dalam kitab halal haram, dia kata, ya, menggunakan peluru yang dibuat daripada tanah kering, ya, tanah yang dibakar, dijadikan peluru, kemudian ditembak binatang itu dengannya. Jadi kalaulah menggunakan peluru yang dibuat daripada tanah kering, kemudian binatang itu mati, ya, maka tidak boleh dimakan. Kalau menggunakan peluru besi yang digunakan pada hari ini, sebaliknya, maksudnya dibenarkan untuk makan daging tersebut. Jadi tuan-tuan, inilah tuan kitab ini pada pandangan saya, ya, tuan kitab ini lebih mirip kepada pandangan mazhab Maliki. Ya. Jadi tidak ada masalah lah, ya. Pada pandangan mazhab Maliki, dia yang mengambil pandangan mazhab Maliki. Jadi kalau kita berpegang pada mazhab Syafi'i, maka tidak dibenarkan kepada kita untuk memburu dengan senapan. Sekiranya binatang itu mati, maka diharamkan kepada kita untuk makan dagingnya.
Tetapi kalau binatang itu sempat kita sembelih di lehernya, maka dibenarkan kepada kita untuk memakan dagingnya. Sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, hadis yang diriwayatkan oleh Bukhari dan Muslim, innaha la tasidu saidan wala tanka'u uduwan lakinnaha taksiru sinna wa tafqa'ul aina. Maksudnya sesungguhnya dia, yakni tanah atau batu, bukan memburu binatang dan tidak boleh melukakan musuh, tetapi hanya mampu mematahkan gigi dan membutulkan matanya. Jadi tanah dan batu dijadikan sebagai alat memburu tadi, bukan boleh melukakan, tak boleh melukakan. Bahkan ia boleh matah gigi dan buta mata binatang tersebut. Jadi kalau ianya tumbang, apabila kita tembak menggunakan peluru tadi, tumbang, kemudian kita cepat-cepat pergi sembelih, itu boleh dimakan dagingnya. Okey, baik tuan-tuan. Yang kedua, memburu dengan senjata tajam ini, yang pertama tadi, mestilah tertusuk ke dalam badan binatang buruan tersebut. Yang kedua, pemburu mestilah menyebut nama Allah, yakni Bismillahirrahmanirrahim, pada alat tersebut ketika menggunakannya atau memukul dengannya, bertepatan dengan ajaran Nabi SAW kepada Adi bin Hatim radhiyallahu anhu, dan hadis-hadisnya merupakan asas dalam pengajaran bab ini. Jadi yang kedua, mestilah pemburu itu menyebut nama Allah ketika mana dia melepaskan, kalau menggunakan senapan, dia lepaskan picu, dia petik picu senapang itu, dia Bismillahirrahmanirrahim. Ataupun kalau dia gunakan lembing, tombak, pedang, parang dan sebagainya, masa dia lemparkan lembing, dia lepaskan anak panah itu, dia menyebutkan nama Allah, Bismillahirrahmanirrahim. Ini syarat dia, tuan-tuan. Jadi itulah tuan-tuan mati Allah Subhanahu Wa Taala, kita lihat betapa mudahnya Islam membenarkan kepada umatnya untuk memakan binatang liar yang sukar untuk ditangkap, yang sukar untuk disembelih. Nak memakan dagingnya, dibenarkan kepada kita berburu menggunakan panah, menggunakan tombak, menggunakan besi yang tajam, kemudian besi tersebut tertusuk di dalam badannya, sekiranya binatang itu mati, maka dibenarkan kepada kita untuk memakannya. Dan sekiranya binatang itu masih hidup, sempat disembelih, maka hendaklah disembelih binatang itu pada lehernya. Sekiranya binatang beruang tadi, dia tersepit, dia lari, kemudian tersepit di celah batu, yang nampak badannya sahaja yang menunjukkan ianya masih hidup, maka bolehlah sembelih di mana-mana pada badan binatang tersebut yang boleh melukakannya dan menyebabkan ianya mati. Maka boleh kepada kita untuk memakan daging binatang tersebut. Baik, tuan-tuan mati Allah Subhanahu Wa Taala. Kalau menggunakan senapan, mengikut mazhab Syafi'i, pandangan mazhab Syafi'i, maka sekiranya binatang itu mati, maka tidak dibenarkan kita makan. Bagi pandangan mazhab Maliki, dibenarkan dengan syarat pemburu tadi mestilah menyebut nama Allah ketika dia melepaskan peluru pada senjatanya, pada senapangnya itu. Jadi tuan-tuan mati Allah Subhanahu Wa Taala, insya-Allah dalam sesi yang akan datang kita akan sebutkan lagi pemburuan dengan anjing dan sebagainya. Anjing juga disebutkan sebagai alat untuk memburu. Selain daripada anak panah, tombak, besi, senapang, ianya juga merupakan alat untuk berburu. Baik tuan-tuan mati Allah SWT. Sekadar itu untuk
kuliah pada pagi ini, dan insya-Allah kita akan jumpa lagi pada sesi yang akan datang. Saya mohon kepada tuan-tuan agar sama-sama kita sebarkan video ini agar dapat manfaat kepada semua para jemaah. Sekian yang baik pada Allah Subhanahu Wa Taala. Yang lemah kejadian diri saya. Aqul qouli hadza wa astaghfirullah azim li wa lakum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.